Pelajar cemerlang bertuah di Terengganu. Pelajar yang mendapat keputusan cemerlang sangat bertuah tinggal di Terengganu kerana pelbagai keistimewaan diberikan dan ditawarkan kepada mereka. Pengerusi Jawatankuasa Pelaksanaan Syariah Pendidikan dan Pengajian Tinggi Negeri, Dato' Siti Fulbahari Mahmat berkata, sebagaimana yang telah dijanjikan dalam manifesto Parti Islam Semalaysia PAS pada pilihan raya umum PRU yang lepas, iaitu mewujudkan tabung kecemerlangan atau skim pelajar cemerlang sebanyak RM5 juta. Alhamdulillah, kita telah bermula sejak 2019. Jadi skim ini bertujuan untuk membiayai pengajian anak-anak Terengganu yang cemerlang, sama ada yang cemerlang PKSPM, STPM, STAM, matrikulasi dan juga asasi, bagi meneruskan pengajian di peringkat ijazah pertama dalam ataupun luar negara. Tambah Setiful, biasiswa ini banyak membantu pelajar terpilih khususnya dari golongan B40 dan M40.